cukup laut doang. Ikan mato besar. Strike. Yang di depan. Mantap guys. Kenapa ini? Jabung. Strike. Ikan cabe-cabe. Amin. Kenapa ini? Tak tahu. Rilis bae. Lamun ya. Nah, ikan kuning, guys. Mantap. Baru pulang. Mantul, mantul. Mantul, Namang. Mantap. Mabok. Mabok. Nah, merah-merah masih segar nian. Kan tompel di tengah. Merang nah. Apa? Cabe-cabe. Kerapu merah. Kerapu hitam. Nah, ini ikan kuning. Nah, ini dia. Ini dia. Mantap, Min. Strike. Biar rangkaiannya tidak rusak kalau. Mantap guys. Terus tarik terus. Anjir itu. Mantap. Kling. Mantap, Min. Mantap. Mantap. Strike pertama. Pertama, Min. Min. Strike kedua, Min. Mantap. Kenapa tuh, Bang? Ada jujurnya. Alhamdulillah. Min. Nah, Min. Strike lagi. Strike lagi, Min. Siap dong. Tadi abang juga. Tadi siapa? Oh, tadi aku. Iya. Iya, tadi aku. Iya. Masih lagi, Min. Oke, mantap. Strike. Ulang, Min. Nah. Oke, kerong. Juventus. Kerong-kerong. Dasar, Amin. Amin. Gelamu. B.O. Min. Gelamu. Amin, mangkung. Mancingin, mancing. Tolong. Oke. Nah, mantap, Min. Double strike. Double strike, Min. Strike, Min. Mantap, Min. BO, Min. Ikan lagi makannya, Min. Beuh, kelingan nah. Ikan lagi makan, Min. Ikan lagi. Ikan lagi makan. Gaskan, Min. Gaskan. Tak rugi dak, Min. Jadilah, Min.
di ngejar pula. Ada. Iya. Besar. Enggak tahu sekilas. Mantap, Min. Dulu lama. Kirong-kirong nih, Min. Sama tariannya cak yang besar tadi. Kenopreng, Min, kirong-kirong, Min. Mantap. Strike lagi. Nah, dua strike nih. Mantap, Min. Kenapa itu? Kering cak Min. Apa? Kering. Ah, kering Min. Siapa? Okey, strike kering. Mantap. Strike juga tadi. Okey, kita coba strike menggunakan teknik tangan kanan. Blato. Blato Min. Mantap Min, Min. Blato. Pakai setelan setelan tangan tangan kanan, bukan tangan kiri Min, tangan kiri tangan cebok. Tetap Min, kerong Min, mancing dalam kolam. Kerong, pesta kerong, pesta kerong. Tambahan dalam kolam. Tambahan. Baru pulang Min. Kolam Min, kerong-kerong Min dari pagi sampai sore. Amin, baru sampai. Mantap, Bang. Mantap. Ikan, ikan lagi makan Min. Ikan lagi makan. Nah, keling, gulamo, belato, ikan capa, capa merah. Beola Min. Ikan lagi makan. Ini anakku bilang. Berangkat pakai ini, Min.